Kenapa pakcik ajak jumpa kat sini, tak ajak jumpa kat rumah je terus? Kat mana-mana pun sama, Imran. Ada apa ajak? Saya cuma nak bagi tahu pakcik je, saya dah beli cincin untuk Marissa. Nak tunggu dia lambat, jadi saya beli dulu sendiri. Kenapa tak tunggu Marissa saja yang pilih? Yang nak pakai cincin tu, Marissa. Jari dia. Bukan apa, cik. Saya cuma nak percepatkan je sebab kalau tunggu Marissa tak tahu bila boleh nikah. Imran, apa kata kita tangguhkan dulu? Macam mana? Pakcik juga yang cakap nak percepatkan, kan? Saya dah ikut cakap pakcik lah ni. Saya dah letak harapan tinggi dah, pakcik. Pakcik jangan mainkan hati saya macam ni.